Mak, pukul apa? Ida dah balik? Tak tahu. Pukul apa nak bagi tu? Ada makanan dah hantar sana tau. Nasi kat rumah dia. Apa? Siapkan rumah. Ni masuk bersamamu ni. Selamat menjalani ibadah puasa kepada warga Bandar Raya Johor Bahru. Di kesempatan ini, saya ingin mengajak kepada semua warga Bandar Raya Johor Bahru agar kita dapat bersama-sama. Bandar Raya yang dicintai ini sentiasa di bawah rahmat, keberkatan dan keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau Ramadan berjuma, bersyukurlah kita kerana bulan mulia Masjidil Haram. Hubungi Ustaz Azan baru nak ambil Ekor hidung tak batal lah. Awak batuk? Ha? Awak batuk ke? Eh?